Cuaca hujan tidak menghalang orang ramai terus membanjiri Karnival Jom Heboh KJH yang diadakan di Anjung Floria Presiden 4 di Putrajaya pada Ahad. Ada di antara pengunjung hadir ke karnival berkenaan sejak jam 8 pagi kerana tidak mahu melepaskan pelbagai aktiviti menarik yang diadakan sempena karnival berlangsung. Tinjauan mendapati pengunjung juga tidak melepaskan peluang beriadah bersama keluarga di Pantai Floria selepas penat berjalan mengunjungi gerai di KJH. Sehingga Sabtu, seramai 150,000 pengunjung sudah menghadiri acara tahunan kegemaran ramai itu yang diadakan dua hari bersempena Hari Rekreasi Putrajaya. Karnival anjuran Media Prima Berhad MPB itu turut dimeriahkan dengan kemah dari TV3, TV9, Didik TV, Hot FM, Mole FM, Bulletin FM, Oh Bulan, Seismik, Voket, Wow Shop dan Tonton. Turut memeriahkan karnival ialah kemah The New Straits Times Press NSTP yang mewakili cabang percetakan MPB menampilkan tiga akhbar iaitu New Straits Times NST, Berita Harian BH dan Harian Metro HM. Soalan dekat korang, soalan ni tak ada betul ataupun salah lah sebenarnya. Soalan 2022 di Anjung Floria Putrajaya. Jadi kita cuba lihat lagi apa yang ada. Ini antara kemah yang memang agak sesak dengan orang ramai juga. Nama komuniti ni? Cat komuniti ya? Sini Kelab Kucing Malaysia. Kelab Kucing Malaysia, maksud saya. Kelab Kucing Malaysia yang membawa pelbagai jenis kucing di sini untuk mereka...